Itulah sebuah video memaparkan tindakan seorang bapa yang sanggup membawa motosikal hanya semata-mata untuk mengintai anaknya menjalani ujian memandu JPJ. Tindakan bapa tersebut bertujuan untuk memberikan semangat kepada anaknya supaya berjaya di dalam ujian tersebut. Apa yang dilakukan tidak ubah seperti watak seorang bapa dan anak di dalam filem Papa Dom. You can do it girl, you can do it girl, relax, jangan takut. Gajah di kanan, tikus di tengah-tengah. Jangan takut girl, jangan takut girl, relax girl, Papa kat belakang, relax. Okay, dia lalu laluan B eh, laluan B. Laluan B ni dia macam masuk kampung sikit lah, masuk kampung sikit, jalan kampung. Lalu balik ke sini, balik ke tempat test lah. Ya, yeah? Ni laluan B. Ah, tu dia, tu dia, tu dia, tu dia. Yes, good girl, good girl. You did it, girl.